Hai, Assalamualaikum. Saya Antina. Saya megang watak sebagai Siti dalam filem pendek Suka Duka Siswi Uniza. Kami membuat penggambaran di sekitar kawasan universiti tersebut dan kawasan yang menjadi pertumpuan kami ialah klinik, perpustakaan dan dataran auditorium. Perpustakaan di sana sangat cantik dan saya sangat sukakannya. I like it. Dulu nak fokus eh. Allah. Okey. Ajak tu saya. Ramai sangat peminat ni. Bahasa baku ke bahasa? Bandar. Bahasa bandar sebab aku ah. Okey. Saya tahu permasalahan awak ni. Ketahuilah yang kita ni hanya mampu merancang. Rancangan Allah lebih baik. Sesungguhnya rancangan Allah itu mabuk. Oh, penentu segalanya. Mula suara, mula suara. InsyaAllah. Ganteng kita, insyaAllah. Antara peristiwa yang lucu ialah apabila kami sesat di dalam Uniza hendak mencari klinik. Kami pusing-pusing di tempat yang sama beberapa kali. Rupa-rupanya klinik itu berada di luar kawasan Universiti Uniza. Nasib baik saya dapat menghayati si sedih di sana. Kat. Tak tahu kita orang sangat. Tu asyik pasal bot. Tu asyik pasal bot. Tak tahu. Hey.